Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Malaysia Madani Bersama saya DMY Nurul Ashikin Zakaria dalam Buliti Yadin TV Antara paparan menarik Buliti Yadin TV Teguran Perdana Menteri, penganjuran majlis libatkan alkohol di permis awam Berasaskan nilai moral dan tanggungjawab Malaysia sambut pemimpin dunia Sempena Sidang kemuncak ASEAN ke-47 komitmen perpaduan dan kerjasama serantau diperkukuh. Kongres Ulama dan Ilmuwan Malaysia Terengganu 1.0 perkukuh perpaduan Umat dan martabat keilmuan Islam. Pidato Celik Madani 2025, platform bakat muda semai nilai madani. Johan Pidato Celik Madani 2025, milik wakil Pulau Pinang, Terengganu dan Johor ceramah perdana Gaza menangis serlahkan kebangkitan perjuangan rakyat Palestin. Teguran Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim pada 24 Oktober lalu berhubung penganjuran majlis melibatkan alkohol di premis awam dalam kawasan sekolah adalah berdasarkan nilai moral dan tanggungjawab sosial, bukannya isu yang menyentuh sensitiviti kaum atau agama. Menurut kenyataan yang dikeluarkan pejabat beliau, teguran Perdana Menteri itu membawa pesanan kebaikan kepada seluruh rakyat agar aktiviti sosial dijalankan dengan lebih berhemah serta selaras dengan nilai kemasyarakatan dan moral yang dikongsi bersama kenyataan itu turut menegaskan bahawa budaya melibatkan penggunaan alkohol di kawasan sekolah adalah tidak wajar memandangkan sekolah berperanan membentuk generasi berakhlak dan menolak sebarang unsur negatif seperti alkohol, dadah dan rokok yang boleh merosakkan masyarakat ia perlu diterima dengan keinsafan dan keterbukaan bukan dengan kemarahan dalam masyarakat majmuk nasihat yang membina wajar diraikan khususnya apabila ia datang daripada seorang pemimpin yang bertanggungjawab terhadap kesejahteraan rakyat keseluruhannya Kenyataan itu juga menekankan bahawa semua agama mengajar umatnya untuk menghormati nasihat dan menerima teguran dengan hati terbuka selaras dengan semangat masyarakat madani yang berpaksikan nilai moral serta kebaikan sejagat. Ia sekaligus perlu dilihat sebagai peringatan moral yang menyeru rakyat Malaysia agar menghargai nilai kesederhanaan, tanggungjawab dan saling menghormati demi membina masyarakat yang harmoni dan beradab. Malaysia menyambut ketibaan para pemimpin ASEAN, tamu negara Pengerusi ASEAN serta wakil-wakil negara sahabat dari seluruh dunia sempena Sidang Kemuncak ASEAN ke-47 dan sidang-sidang berkaitan yang berlangsung di ibu negara. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menzahirkan rasa syukur dan mengalu-alukan kehadiran para pemimpin tersebut bagi pihak kerajaan dan seluruh rakyat Malaysia dalam suasana mesra dan penuh diplomasi. Sidang kemuncak kali ini menyaksikan Malaysia sebagai pengerusi ASEAN 2025 yang beriltizam memperkukuh perpaduan serantau serta memperbaharui semangat kerjasama antara negara-negara anggota. Malaysia turut menegaskan komitmen untuk meluaskan tumpuan dan persahabatan dalam kalangan negara anggota di samping memastikan pertumbuhan ekonomi yang inklusif dan mampan demi kesejahteraan seluruh rantau ASEAN. Presiden Amerika Syarikat Donald J Trump tiba di Kompleks Bunga Raya, Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur KLIA pada 26 Oktober bagi menghadiri sidang berkenaan. Ketibaan beliau disambut dengan persembahan kebudayaan tradisional yang memperlihatkan keindahan warisan seni dan budaya Malaysia kepada para tetamu antarabangsa. Selepas sesi sambutan di KLIA, delegasi Malaysia dan Amerika Syarikat berangkat ke Pusat Konvensyen Kuala Lumpur (KLCC) untuk meneruskan agenda rasmi sempena Sidang Kemuncak ASEAN ke-47. Sidang kemuncak ASEAN kali ini dijangka menjadi platform penting untuk membincangkan kerjasama ekonomi, keselamatan serantau dan cabaran global dengan Malaysia menekankan prinsip perpaduan, kesejahteraan dan kemajuan bersama di bawah aspirasi ASEAN 2025. Kongres Ulama dan Ilmuwan Malaysia KUIM Terengganu 1.0 pada 25 Oktober lalu merupakan antara usaha berterusan dalam memperkukuh perpaduan ummah dan mengangkat martabat keilmuan Islam dalam kerangka Malaysia Madani. Majlis yang berlangsung di Kuala Terengganu itu dirasmikan oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Senator Datuk Setia Dr. Haji Muhammad Naim Haji Mohtar. Dalam ucapannya, beliau menegaskan bahawa Kongres ini menjadi wadah ilmu penting yang menghimpunkan para ulama, asatizah dan ilmuan bagi memperkukuh kefahaman Islam yang bersifat rahmah serta memupuk perpaduan ummah di negara ini. Kehadiran tokoh ilmuan antarabangsa Syekh Dr. Hamam Abdul Rahim Said, penulis utama Mausu'a Ahadis Al-Qiyam atau Ensiklopedia Hadis Nilai turut menyerikan penganjuran KUIM kali ini. Beliau merupakan antara sarjana hadis terkemuka dunia yang menumpukan kajian terhadap nilai dan akhlak Islam melalui sumber hadis sahih. Menurut Dr. Muhammad Naim, apabila ulama, ilmuan dan kerajaan berpadu tenaga, Islam di Malaysia akan terus berkembang sebagai agama rahmah, hikmah dan kemajuan seiring aspirasi kerajaan madani untuk membina masyarakat berilmu dan berakhlak tinggi. Kongres Ulama dan Ilmuan Malaysia Terengganu 1.0 menjadi bukti komitmen kerajaan dalam memperkasa tradisi keilmuan Islam serta memperkukuh peranan ulama dan ilmuan sebagai teras pembentukan masyarakat madani yang harmoni dan sejahtera. Pertandingan Pidato Celik Madani peringkat kebangsaan 2025 berlangsung di Putrajaya pada 24 dan 25 Oktober lalu menghimpunkan 27 peserta terbaik dari seluruh negara yang menyaksikan ia disertai hampir 2500 peserta lain di peringkat negeri. Pertandingan anjuran bersama YADIM dan Kementerian Pendidikan Malaysia KPM ini dibahagikan kepada tiga kategori sekolah rendah, menengah rendah dan menengah atas. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama YB Senato Dr. Zulkifli Hassan dalam ucap tamanya berkata, pertandingan ini amat istimewa kerana menghimpunkan peserta daripada kalangan sekolah harian khususnya daripada keluarga B40. Walaupun datang daripada latar berbeza, para peserta berjaya menampilkan pidato yang penuh yakin dan bernas, menggambarkan kefahaman mereka terhadap aspirasi Malaysia Madani, khususnya dalam aspek adab menghormati perbezaan pandangan dalam masyarakat. Beliau turut mengucapkan tahniah atas kerjasama strategik antara Kementerian Pendidikan Malaysia dan Yadim dalam melahirkan bakat muda yang bukan sahaja petah berbicara, tetapi juga berilmu dan berakhlak turut hadir memberi sokongan ialah Yang Dipertua Yadim, Datuk Dr. Hassan Baharum, Timbalan Yang Dipertua Profesor Madya Dr. Adi Anwar Azmin, Ketua Pegawai Eksekutif Ustaz Zamri Zainal Abidin serta Wakil Kementerian Pendidikan Malaysia. Pertandingan Pidato Celik Madani 2025 menjadi wadah melahirkan generasi muda berilmu, beradab dan berpemikiran matang seiring dengan usaha kerajaan memperkasa nilai-nilai Malaysia Madani dalam kalangan pelajar. Pidato Celik Madani yang berlangsung sejak Julai lalu sampai ke kemuncaknya apabila peringkat akhir yang diadakan di Putrajaya pada 24 dan 25 Oktober menobatkan peserta daripada Pulau Pinang, Terengganu dan Johor selaku pemenang kategori masing-masing. Untuk kategori sekolah rendah, Muhammad Iman Syazwan, Muhammad Syanas dari Sekolah Kebangsaan Bagan Jermal, Pulau Pinang muncul Johan manakala kategori sekolah menengah rendah dirangkul Muhammad Danish Iman Abdul Kadir dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Ampuan Intan, Terengganu. Kategori sekolah menengah atas pula milik Nur Izzatul Najwa Azlishah dari Sekolah Menengah Kebangsaan Kenosian Convent, Segamat, Johor. Majlis penutup telah disempurnakan oleh Yang Dipertua Yadim, Datuk Dr. Hassan Bahrum yang mewakili Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama. Dalam ucapannya, beliau berkata program berimpak tinggi ini bukan sekadar pertandingan pengucapan awam tetapi turut menjadi platform pembangunan keupayaan pelajar untuk memahami dan mengulas teras Malaysia Madani. Datuk Dr. Hassan turut merakamkan penghargaan kepada pihak penganjur, guru serta sekolah yang banyak berkorban masa dan tenaga melatih para pelajar hingga ke peringkat akhir. Pertandingan ini bukan sahaja menyerlahkan bakat komunikasi pelajar tetapi turut membentuk generasi berilmu, berakhlak dan berwawasan seiring aspirasi membina masyarakat madani yang inklusif dan berdaya saing malahan menjadi wadah penting dalam memupuk bakat kepimpinan, keyakinan diri dan semangat Malaysia Madani dalam kalangan generasi muda. Tokoh hadis tersohor dari Jordan, Sheikh Hamam Said menegaskan bahawa dunia kini sedang menyaksikan era kebangkitan Palestin apabila perjuang rakyatnya mendapat sokongan moral dan kesedaran global yang tidak pernah berlaku sebelum ini. Beliau berkata demikian ketika menyampaikan ceramah dalam ceramah perdana Gaza menangis yang diadakan di Universiti Malaysia Terengganu program anjuran bersama Yadim Negeri Terengganu itu menghimpunkan pelajar, pensyarah dan masyarakat awam yang prihatin terhadap isu kemanusiaan di Palestin pada 24 Oktober 2025. Syekh Hamam menegaskan bahawa kekuatan iman dan keyakinan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjadi tunjang keteguhan rakyat Palestin menghadapi rejim Zionis yang memiliki kekuatan ketenteraan dan teknologi canggih. Katanya dengan pertolongan Allah, para pejuang Palestin tetap teguh mempertahankan tanah air mereka meskipun berdepan tentera yang dianggap antara terkuat di dunia. Beliau menyifatkan perubahan ini sebagai tanda-tanda kebangkitan yang dijanjikan apabila kebenaran mula mengatasi kezaliman. Turut hadir ke majlis tersebut ialah Naib Chancellor Universiti Malaysia Terengganu, Profesor Insinyur Teknologis Dr. Muhammad Zamri Ibrahim dan Ketua Pusat Islam Sultan Mahmud UMT Dr. Kashfullah Abdul Kadir. Ceramah Perdana Gaza menangis bukan sahaja membuka ruang untuk renungan dan muhasabah tetapi turut memperkukuh semangat kebersamaan ummah dalam mempertahankan maruah serta tanah suci Baitul Mukaddis dan bumi Palestin yang terus dijajah. Untuk mengikuti aktiviti badan dakwah ini di seluruh negara, dipaparkan aktiviti-aktiviti yang telah dijalankan oleh Yadim Negeri dan bahagian Yadim. kita bangunkan Bina insan dari budi jadi budaya bina asas kemampuan kesejahteraan masa depan ayuh seluruh sekian rangkuman perkembangan aktiviti-aktiviti Yadim dari seluruh negara. Untuk mengakhiri Buliti Yadim TV, dibawakan momen program khusus pemantapan Insania dan pengurusan sahsiah diri Siri 2 tahun 2025. Program yang bermula dari 17 hingga 19 Oktober itu bertujuan memantapkan rohani dan jasmani para peserta melalui aktiviti berkaitan dengan ibadah dan khidmat masyarakat. Semoga menjadi inspirasi dan terus berjaya dalam memperkasa kerajaan madani. Terima kasih kerana terus setia bersama Buletin Yadim TV. Sekian daripada saya di MY Nurul Ashikin Zakaria, pembaca Buletin Yadim TV kali ini. Terus ikuti kami di semua media sosial rasmi Yadin. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.